Assalamualaikum, Hafiz Hashim daripada Kareta.my. BYD baru saja melancarkan MPV terbaru mereka, BYD M6, dan ini ialah sebuah MPV elektrik 7 tempat duduk. Ini ialah BYD M6. Belah luar memang nampak sangat premium tapi masih lagi mengekalkan ciri-ciri minimalis dia. Belah hadapan kita boleh lihat dia datang dengan permainan-permainan chrome dan juga logo BYD pada belah grill. Dia ada desain grill yang sangat kompleks. Lampu dia datang dengan lampu LED untuk DRL dan juga main headlight. Untuk belah bawah, ada sedikit permainan chrome di bahagian bumper bawah. Buat masa sekarang, tiada fog lamp yang ditawarkan. Di bahagian tepi, kita boleh lihat dia datang dengan tayar yang bersaiz 17 inci, rim 2 tona. Bahagian atas pula, kita boleh lihat dia datang dengan roof rack yang berwarna silver. Tiba-tiba dekat belakang ni ada pula, dia tulis kat sini, space. Untuk desain bahagian belakang pula, macam kebanyakan kereta-kereta EV sekarang, light bar daripada hujung ke hujung. Selain daripada logo BYD yang agak besar di atas ni, di bahagian bawah kita boleh lihat dia datang dengan font BYD M6. Dan secara keseluruhan, di bahagian belakang ni nampak agak minimalis. Jadi untuk boot capacity, saiz minimum untuk ruangan bahagian belakang ialah 180 liter. Manakala saiz maksimum untuk boot bahagian belakang ni ialah 580 liter. Untuk ruangan belah dalam pula, untuk MPV keluarga ni memang nampak sangat selesa dan mewah. Untuk kemasan bahagian dalam memang nampak agak premium. Tapi kalau kita teliti sikit kat sini, dia ialah hard plastik. Untuk bahagian tengah pula, dia datang dengan skrin yang kita boleh rotate bersaiz 12.8 inci. Bahagian bawah, kita boleh nampak aircon pun tak ada button. Semua dikawal menggunakan skrin. Dekat sini, dia menawarkan wireless charging. Kita ada tombol gear dekat sini, cup holder, dan dekat bawah armrest kita ada 12-volt socket dan juga pengecasan untuk USB-C dan juga USB-A. Ruangan bahagian belakang memang terasa sangat selesa dengan adanya panoramic roof yang membuatkan ruang dalam ni nampak lagi luas. Datang dengan ambient light, aircon untuk setiap barisan, dan juga dekat bawah ni menawarkan charging port untuk penumpang barisan belakang. BYD M6 ini menawarkan bateri berkapasiti 55.4 kWh untuk varian standard dan juga 71.8 kWh untuk varian extended. Dari segi pengecasan, varian standard boleh mencapai sehingga 89 kW untuk DC charging, manakala untuk extended boleh mencapai sehingga 115 kW 0 to 80% dalam masa 40 minit sahaja. Dengan sekali pengecasan penuh, jarak gerak untuk varian standard ialah 420 km, manakala untuk varian extended ialah 530 km NEDC. Kuasa yang ditawarkan oleh varian standard ialah 120 kW, manakala kuasa yang ditawarkan untuk varian extended ialah 150 kW. Dua-dua powertrain ini memberikan daya kilas yang sama, iaitu 310 Nm of torque. Bagi varian standard, 0 to 100 boleh mencapai sehingga 10.1 saat, manakala untuk varian extended boleh mencapai sehingga 8.6 saat. Tapi ini ialah sebuah MPV keluarga. Korang nak laju-laju nak pergi mana? Jadi berapakah harga untuk sebuah MPV Marhaen ini? Kenapa saya cakap Marhaen? Kerana harga dia bermula daripada RM109,800 untuk varian standard dan juga RM123,800 untuk varian extended. 7 tempat duduk, siap boleh karaoke lagi dengan function V2L, sangat besar dan selesa. Apa pendapat anda tentang BYD M6 ini? Komen dekat bawah. Sekian saja daripada saya, Hafiz Hashim daripada Kareta.my. Assalamualaikum.